Halo, selamat datang ke bengkel hari ini. Bengkel hari ini kita akan belajar macam mana buat PDPC interaktif dengan Google Earth Project. Okay, so bagi yang baru masuk, anda boleh tekan join channel dan kongsikan anda daripada negeri mana dan mengajar subjek apa. Okay, walaupun hari ini kita akan belajar tentang Google Earth Project, tapi dia tak semestinya hanya terhad kepada cikgu geografi sahaja. Cikgu-cikgu mana subjek pun boleh menyertai juga. Okay, so tanpa melengahkan masa, jom kita mula sekarang. Okay, so sebelum itu saya nak memperkenalkan saya dan juga Arus dahulu. So nama saya David, saya daripada Arus Academy. So pihak kami adalah pihak yang menolong KPM dan juga UNICEF untuk set up Community Guru Digital Learning portal yang dekat MOE DL Delima. So cikgu-cikgu boleh tekan ke link ini arus.cc/community-guru-digital-learning untuk belajar macam mana ajar secara digital melalui modul kami. Selain daripada itu, kami juga melaksanakan program bersama dengan PwC untuk membantu dan membimbing 60 orang cikgu daripada negeri Perlis, Kedah dan juga Sarawak untuk menghasilkan sumber digital, okay, bagi cikgu untuk mengajar secara atas talian. Okay. Dan hasil daripada itu, kami telah hasilkan lebih kurang 200 ke 300 lebih sumber digital untuk cikgu guna. Cikgu boleh tekan masuk ke arus.cc/bank-sumber-kgdl. Tapi yang portal ini masih lagi under construction, so cikgu boleh check balik nantilah. Okay. So, jadi hari ini kita akan belajar tentang Google Earth Project. Sebelum kita belajar, jom kita experience, okay, menghayati dan juga mengalami macam mana Google Earth lesson berlaku. Okay, so saya akan pergi ke website pertama ini. Okay. Cikgu-cikgu juga boleh tekan dan pergi ke link website ini untuk belajar, untuk tengok contoh, okay? Untuk tengok contoh PDPC dengan Google. Okay, saya akan pergi ke contoh pertama iaitu geografi, okay? So, saya akan sharekan link dekat bawah chat sana. Cikgu boleh tekan link dan masuk untuk tengok topik ini. Okay. Lesson pertama adalah geografi. Jom kita tengok. Okay, bila masuk ke page ni, cikgu kena tekan present. Okay, so kita boleh baca lah Asia. Ini merupakan benua Asia. Okay, kita tekan next dekat bawah sini. Dia akan masuk ke Asia Tenggara. Okay, ini merupakan kawasan Asia Tenggara. Tekan next. Dia akan masuk ke presentation ini ada terdapat 11 buah negara di Asia Tenggara, iaitu dia senaraikan nama semua negara di Asia Tenggara. Okay, tekan next. Malaysia, tekan next. Dia masuk zoom in ke Kuala Lumpur. Okay, tekan next. Dia masuk ke Kuala Lumpur Sungai. Okay, Kuala Lumpur dapatkan nama daripada tempat pertemuan dua sungai. Okay, tekan next. Okay, KLCC, tekan next. Kita pergi pula negara Myanmar. Next. Okay, Naypyidaw. Dia ada nota dekat sini. Tekan next. Swadagon Pagoda. Tekan next. Okay, tekan next. Kita pergi Laos. Tekan next. Kita pergi Thailand pula. Sebelum Thailand pergi Cambodia dulu, sorry. Okay, Cambodia next.
Okay. Saya cuma buat demo sahaja. So, nanti bila cikgu ada masa, cikgu boleh pergi link ini untuk tengok contoh. Okay. Sekarang dekat sini kita boleh tengok. Tengok ada Tasik Tonle Sap. Okay, next. Okay. Kita pergi Vietnam. Okay. Next. Okay, next. Okay, again, saya hanya buatkan sepintas lalu sahaja. So, bila cikgu ada masa, cikgu boleh baca dengan teliti setiap nota yang disediakan. Ini merupakan kandungan objektif untuk geografi tingkatan 1. Okay, di mana mereka kena mengenali negara-negara ASEAN dan juga ibu kota setiap negara. Okay, Indonesia. Okay, seperti yang dilihatkan dekat sini ya, setiap slide yang saya tekan next itu dia akan zooming ke satu lokasi. Okay. Sekarang kita dekat Jakarta dah. So dengan ini, cikgu-cikgu boleh bawa murid untuk melancung ke semua negara tanpa keluar dari rumah. Okay, dia boleh lihat contoh yang dekat sini, boleh lihat bangunan Masjid Istiqlal, iaitu masjid yang terbesar di Asia Tenggara. Okay, sekarang kita bagi Brunei. Saya hanya skip saja, cikgu nanti boleh tekan dan baca dengan teliti. Ini merupakan lesson yang sudah lengkap dihasilkan. Okay, so kalau cikgu ajar geografi, cikgu nak ajar pasal Asia Tenggara, cikgu boleh terus pakai link ini untuk bagi murid tengok. Okay, bagaimana, di mana negara-negara Asia Tenggara dan juga dia punya ibu kota. Okay. Pergi Filipin, hampir dah habis lah. Okay, Filipin, next. Setiap lokasi memang dia zoom in lah. Sometimes dia boleh zoom in sampai lihat bangunan. Okay, macam gambar ini. Dan murid juga boleh berinteraksi dengan lokasi ini. Okay. Kita pergi negara Asia Tenggara yang paling misterius. Okay. Timor Leste. Okay, ini tenggara terakhir. Okay, again dia boleh interaksi dengan slide ini. Okay, lepas dah habis dia boleh tengok, boleh jawab quiz pula. Dekat sini ada quiz. Okay, dia tengah loading. Okay, ibu negara untuk setiap negara di Asia Tenggara. Okay. Vientiane negara Laos. Dan Laos, okay. Next. Bandar Seri Begawan. Bandar Seri Begawan mana? Brunei. Next, Kuala Lumpur. Of course, jawapannya senang, Malaysia. Next, Singapura. Singapura tak ada ibu kota sebab Singapura dia adalah city state, bandar dan negara dia adalah sama. Delhi, ini adalah ibu kota untuk negara yang paling baharu di Asia Tenggara, Timor Leste. Manila dekat Filipina. Next, Hanoi dekat Vietnam. Naypyidaw dekat Myanmar. Phnom Penh, Cambodia. Okay, bila murid dia sampai ke slide ini ya, dia boleh jawab quiz dan dia boleh uji kefahaman dia. Indonesia, Jakarta. Yang terakhir, of course, dia adalah
Bangkok dia adalah negara Thai. Okay, dah siap dia akan tunjuk markah. Okay, semua betul, mengambil masa 1 minit 31 saat. Okay, bila dia dah selesai, dia boleh tekan next lagi. Dia dekat Google Earth boleh masukkan video juga. Dia boleh tekan ini dan untuk tengok video tentang Asia Tenggara. Bila dah baca habis, boleh tekan. Okay, dan dia akan tutup balik ke sini. Itu sahaja. Okay, kita dah tengok contoh untuk geografi. Sekarang kita tengok contoh untuk subjek lain pula. Kita tengok subjek sejarah. Okay, saya akan copykan link ini. Cikgu boleh buka dekat chat dah untuk tengok lesson sejarah. Again, kita akan buatkan sepintas lalu sahaja. Nanti cikgu boleh ada masa, boleh baca dengan teliti lah. Tengok macam mana lesson itu dihasilkan. Okay, kita cuba start present. Okay, lembangan sungai. Okay, kita tekan next. Okay, kepentingan sungai sebagai punca tanaman. Okay. Dekat Google Earth, you perasan ada tak garisan semua ini? Ini adalah salah satu feature yang anda boleh lukis dalam Google Earth, iaitu dia boleh markkan sungai. So, contohnya dengan macam ini, murid dia boleh tahu. Okay, ini adalah sungai yang merupakan tempat permulaan untuk tamadun Mesopotamia. Okay. Bila dia dah loading, tadi saya dah tunjukkan bila masuk ke tempat itu boleh interaksi. Tapi secara besar macam ini pun boleh interaksi juga. Dia boleh pusingkan globe untuk tengok tempat lain kalau nak lah. Okay. Okay, tekan next. Tekan next. Okay, last juga ada quiz kat sini juga. Okay. So, tadi lesson ini cikgu boleh nampak dia ada quiz geo tadi. Cikgu boleh tekan ke link arus.cc/ge-geo. Okay. Untuk cikgu lihat tentang geografi. Okay. Sekarang kita tengah cuba untuk sains. Okay, sama juga boleh match, betul mix and match. Lembah Sungai Nil, ini adalah tamadun Mesir Purba. Okay, Sungai Indus, tamadun Indus. Sungai Tigris, Sungai Euphrates, tamadun Mesopotamia. Tamadun Lembah Huanghe, tamadun Huanghe. Submit answer. Okay. Okay, dah siap. Inilah untuk sejarah. Okay. Of course, sejarah dengan geografi senang kita nak imagine untuk mengajar subjek dengan Google Earth sebab dia melibatkan lokasi, melibatkan tempat. Kita cuba tengok macam mana pula dengan sains. Okay. Ini adalah topik sains. Okay. Cikgu yang miss link tadi, cikgu boleh buka link ini ataupun cikgu boleh tuliskan link di bawah ini. Okay. Sekarang kita pergi ke sains. Okay. Saya akan stay dekat slide ini untuk 30 saat untuk cikgu dapatkan link untuk semua pengajaran. Okay. Saya akan tunjukkan dekat banner. Okay, cikgu boleh lihat link dekat sini ya. Okay, saya akan stay sini sekejap. Okay, 30 saat untuk cikgu tengok balik. Okay, apa link yang cikgu nak cuba?
Okey, jom kita sambung. Sekarang kita tengok untuk sains. Okey, untuk sains. Okey, start. Okey, kita tengok Eye of Sahara. Okey, untuk sains dia ada topik yang mengenai sains bumi. So, kita boleh gunakan Google Earth untuk mengajar tentang sains bumi. Okey. So, contohnya ini adalah objektif tingkatan 1 tentang proses exogen dan proses endogen, iaitu perubahan di permukaan bumi, okay, melalui proses yang berlainan. Okay. Okay, kita boleh tekan next. Okay, ini terutamanya untuk topik yang melibatkan tempat yang cikgu nak murid tengok. Contohnya macam apa tu bentuk muka bumi fjord. Bentuk muka bumi fjord dia tak wujud di Malaysia. So kalau dia nak tengok bentuk muka bumi macam ini, dia hanya boleh pergi ke negara dekat Finland, dekat Norway. So dengan ini kita boleh tunjukkan, bawa mereka pergi sana untuk tengok permukaan ini. Okay, next. Okay, again, murid boleh berinteraksi dengan tempat ini. Okay, dia boleh tengok, dia boleh turn around, boleh tengok semua. Okay, next. Okay, itu sahaja untuk sains. Kita tengok matematik pula macam mana. Okay, matematik punya link saya akan tunjuk lagi sekali dekat screen. Matematik punya link adalah arus.cc/matematik. MAT. Okay, jom kita tengok matematik. Matematik ini dia ajar tentang segitiga. Okay, bangunan segitiga. Okay. Untuk setengah tempat, you boleh zoom in untuk lihat bangunan, okay, secara 3D macam ini. Okay, ini seolah-olah kita telah dibawa masuk ke Shanghai. Sorry, bukan Shanghai, dekat apa tu, Hong Kong. Okay, tengok bangunan betapa telitinya, detail. Okay, macam kita sekarang menaik helikopter. Okay, kita tengok Eiffel Tower. Okay, nanti boleh tengok, you boleh zoom in nak tengok Eiffel Tower dengan dekat macam ini pun boleh juga. Okay. Okay, next. Topik ini dia cakap pasal segitiga. Dia tak ada yang, objektif ini tak ada dalam syllabus kita sebab ini adalah contoh yang dihasilkan oleh cikgu di luar negara. Okay, cikgu di USA. Okay. Semua tentang segitiga. Okay. Akhirnya, saya nak tunjukkan contoh advance. Okay. Ini adalah template advance yang dihasilkan oleh cikgu dekat luar negara juga. Okay. Ini membolehkan cikgu lihat betapa canggih. Okay. What is the most advanced version you can do for your Google Earth lesson. Okay. So, link dia adalah arus.cc/ge-advance. Okay. Saya akan tutupkan banner saya dulu. Cikgu boleh pergi ke link ini untuk tengok Google Earth yang advance dia macam mana. Okay. So dia boleh tunjukkan image macam ini. Okay. Beza dia sekarang you boleh nampak ada link dekat bawah sini. Okay, tadi tak ada. Okay. Tekan next. Okay. You boleh tunjuk image carousel. Boleh tunjuk lebih daripada satu image. Tekan next. Boleh ada quiz question. Tadi quiz itu ada dekat word wall ini, terus dalam sini. Okay. Okay, tekan next. Okay, tekan next. Dia boleh masukkan tempat yang lain dalam sini. Okay, masukkan Google Earth dalam Google Earth. Okay.
Next. Boleh ada audio juga. Okay. So, cikgu boleh recordkan PDPC cikgu dan cikgu boleh letak dalam Google Earth. Okay. Last sekali, boleh ada Google App Map, Google Map dengan Google Earth sekali. So, ini adalah Google Earth, ini adalah Google Map. Okay. So, itu sahaja saya nak buat demonstrasi. Sekarang jom kita belajar macam nak buat Google Earth. Okay. Untuk mula buat sendiri, cikgu boleh pergi ke earth.google.com. Okay. Saya akan paparkan link dekat bawah sini. earth.google.com. Okay. Cikgu boleh pergi ke link ini dekat bawah. Okay. earth.google.com. Okay. Jom kita mula. Okay. Saya nak buka website ini dulu. earth.google.com. Okay. Saya akan masuk ke page ini dulu. Tekan launch earth. Okay, dia akan masuk ke page ini. Untuk start buat projek, nanti cikgu akan lihat. Saya bagi masa cikgu untuk pergi ke earth.google.com. earth.google.com. Okay, bila dah masuk, dia akan pergi ke page ini. Okay, untuk start project, tekan dekat sini, tekan new project. Okay, create project in Google Drive. Saya repeat lah, bila masuk ke page ini, tepi sini tekan menu ini dan tekan ke project. Okay, tekan new project, create project in Google Earth. Okay, sekarang project ini sudah mula, sudah start. Okay, so Google Earth ini dia struktur dia, dia menggunakan yang apa yang dipanggilkan feature. Okay, so ada empat. Ada empat jenis feature yang boleh letak dekat dalam sini. Okay. So, kita akan mula dengan yang paling simple iaitu feature lokasi. Nak tambahkan lokasi ada beberapa cara. Cara pertama, cikgu kena pergi cari lokasi itu sendiri. So, contohnya saya nak ajar tentang, ibu negeri untuk setiap negeri. Okay. So, saya nak carikan untuk Pulau Pinang dulu. Pulau Pinang ada dekat Georgetown. So, saya carikan tempat itu. Cari. Okay, tekan add place mark dekat bawah sini. Okay, dan pointkan ke tempat yang hendak ditambahkan. So, contohnya saya tambah dekat sini. And tekan, okay, ini adalah Georgetown. Contohnya lah. Okay, sekarang dekat sini dia tulis untitled project kan, sebab project belum diberi nama lagi. So, you kena bagi nama, tekan sini, tekan pencil ini, project, ini adalah Ibu Negeri di Malaysia. Okay, lihat peta ini untuk tahu ibu negeri di Malaysia. Okay, siap. Okay, ini cara pertama. You kena cari tempat yang you nak tambah. Tekan bawah sini, add place mark. Cara kedua, anda boleh search dekat sini terus. So, contohnya saya nak carikan Kanga untuk Perlis. Okay, search Kanga. Bila tekan, jangan bawa you ke tempat sini. Okay, tempat Kanga. Okay, tekan add to project. Okay, jangan tanya nak tambah dekat project mana, tekankan project yang kamu nak tambah. So, Ibu Negeri di Malaysia, save. Okay. Okay, dua cara. Cara pertama, cari sendiri. Cara kedua, gunakan carian dia. Okay, sekarang saya nak tunjuk bila tambah lokasi ya, apa yang kita boleh buat. Okay, so again, saya balik ke saya nak buat untuk Kedah lah. Okay, Kedah lah di Alostar. Okay, saya kena cari Alostar dulu. Ini Sungai Petani. Katakanlah ini adalah Alostar, okay. Untuk tambahkan tempat, tekan add place mark. Letak dekat sini, ini adalah Alostar. Okay, tadi kita terus buat save kan? You boleh tekan edit place. Bila tekan edit place kan, you boleh tambah maklumat dekat sini. Okay, ini adalah Ibu Negeri untuk Negeri Kedah. Okay, bila tulis semua ini, you boleh tambahkan image. Okay, drag masuk ke sini. You boleh, untuk perkataan bawah sini, you boleh tukar dia punya size. Boleh tukar dia punya bolding ke naik, bagi dia italic semua ini. Boleh tambah link, boleh tambah paragraph dan sebagainya. Okay,
you juga boleh tambahkan info box sama ada besar ataupun nak kecil. Okay, kita cuba small info box dulu. Small info box, jangan keluar. Info box kecil macam ini. Ini adalah small info box. Okay. Macam mana pula dengan large info box? Kita cuba. Large info box. Okay. Kalau large info box, jangan keluar. Besar macam ini. Okay. Next. Pin ini sekarang ni warna biru. Saya tak mahu dia warna biru. Saya boleh tukar warna dekat sini. Okay. Nak letak apa warna pun boleh. Okay. Bentuk dia tu boleh tukar dekat sini juga. Okay. Nak bentuk yang macam mana pun boleh. Okay. Last kali, kalau you nak lebih zoom in contohnya, kalau saya tak mahu dia tengok macam ni. Saya nak murid boleh tengok lebih teliti. Zoom in. You boleh zoom in, zoom in, zoom in. Okay. Let's say saya nak zoom in macam ni ya. Dan tekan capture this view. Okay. Maksudnya bila dia tekan ke Alostar, dia akan zoom in ke tahap ini. Kita cuba. Okay. So preview this presentation. Dia akan zoom in masuk. Okay. Zoom in masuk ini juga boleh termasuk Google Street View. So untuk masukkan Google Street View, tekan orang ini, bawa dia ke jalan. Okay. So again, langkah yang sama, saya nak dia tunjuk tempat ini kan. Saya adjust dulu. Okay, saya nak macam ini contohnya lah. Okay, tekan capture this view. Sama juga macam tadi. Okay, bila you add lokasi dengan carian pula, maklumat itu akan automatik letak masuk. Okay, automatik letak masuk dari mana dia ambil, dia ambil daripada Wikipedia. Okay, so contohnya, saya nak buat untuk Kuala Lumpur. So again, saya tekan sini. Search. Okay, Ipoh lah. Kita buat Ipoh dulu. Okay, Ipoh City di Perak. Okay, kalau you tak buat, you tekan add to project saja, dia akan guna teks ini. Okay. Bila you tekan masuk, you boleh editkan perkataan dia. So, buat masa sekarang, perkataan dia ambil daripada Google. Okay, so kalau you tak mau, you tekan replace. You boleh tambahkan wording sendiri. Ibu negeri untuk negeri Perak. Okay. Okay, again you boleh zoom in, zoom in, zoom in, zoom in, capture this view. Okay? Okay, itu adalah feature pertama. Okay? Tambahkan lokasi, okay, place mark. Feature kedua, you boleh draw a line. Okay, macam mana draw line? Contohnya, saya nak sebut tentang let's say sekejap lah. Okay. Tentang garisan ini. Okay. Tekan sini, tekan new feature, draw line. You boleh lukiskan line. Okay. Itu saja. Okay. Kalau dah siap, tekan enter dan bagi nama garis yang tiada makna. Okay. Sama macam tadi, you boleh tambahkan maklumat dekat sini. Okay. Ini maklumat tentang garis ini. Boleh sama pilih no info box, small info box, large info box dan boleh ubah warna garis, okay, dan juga ketebalan garis, okay, okay. Ini yang feature yang ketiga. Feature yang keempat, boleh lukis shape juga, okay. So contohnya saya nak lukis shape tentang inilah, okay, tentang kawasan perumahan ini. Dekat sini tekan new feature, draw line or shape. Okay, boleh susunkan, boleh lukis, lukis, okay. Dia, feature dia sama dengan lukis garisan. Cuma apabila garisan disambungkan, dia akan jadikan satu shape. Okay, shape ini boleh tukar warna garisan dia. Okay, termasuk juga ketebalan garisan dia. Okay. Boleh letakkan warna yang hendak diisikan. Okay, dan juga nak berapa persen banyak yang diisikan. Kalau 100%, dia akan totally cover. Okay, kalau 25%, dia macam satu shadow dekat atas. Okay, dah siap? Capture this view. Okay, so inilah fungsi ketiga. Tambahkan shape ataupun line. Fungsi terakhir adalah boleh tambahkan full screen slide. Okay. So, contohnya saya nak buatkan, let's say, letakkan Malaysia map.
Okay, ini jadikan background dia. Jadi bila dia preview page ini, dia tak akan nampak peta. Dia akan nampak full screen slide macam ini. Okay. So, dekat sini you boleh tambahkan tajuk dia dan juga deskripsi dia. Tajuk besar. Ini deskripsi dia. Okay. Slide juga boleh tambahkan background warna dekat atas dia. Okay. Dan kita cuba dulu preview. So, tadi tajuk besar ada dekat sini, dia punya description ada dekat sini. So, yang ini macam mana kita boleh gunakan? Kita boleh guna PowerPoint slide untuk hasilkan page image penuh, masukkan sebagai slide. Okay. Jadi, murid boleh ada macam muka depan buku. Okay, bila dia pergi ke section ke section. Okay, so jadi kita ulang balik apa yang kita belajar hari ini. Kita telah belajar dengan Google Earth. Okay, ada empat jenis feature. Feature pertama, tambah tempat. Ada dua cara. Search ataupun add placemark sendiri. Cara kedua, boleh draw line. Cara ketiga, boleh shape, lukis shape. Dan yang keempat, boleh buat full screen slide. Bila dah siap nak kongsi kepada murid macam mana, tekan sini, share project. Okay, kalau nak jemput cikgu lain buat, you boleh letakkan email mereka dekat sini. Okay, bila dia akan terima email, bila dia tekan masuk email itu, dia boleh editkan untuk projek ini. Ataupun boleh tukar dia punya link. Okay, so sekarang kalau saya guna link ini, sekarang semua orang pun boleh akses link ini. Okay. Saya akan copykan dalam, pastekan dalam chat. So sekiranya anda tekan ke link ini, anda boleh lihat. Okay. Link ini, dia boleh buka projek ini. Okay. So dekat sini, of course, you kena make sure anyone on the internet can view. Okay. Kalau you tukar anyone on the internet can edit, semua orang yang ada link ini, dia boleh edit file cikgu. Okay. So, itu sahaja untuk Google. Tapi sekarang saya nak explain tentang feature-feature advanced sikit. So contohnya, dia ada banyak feature yang cikgu boleh guna. Cikgu nak ukur jarak antara dua tempat, ada ruler dekat sini. So contohnya saya nak ukur daripada tempat ini ke tempat ini. Okay, dia adalah 420 meter. Okay, macam ni. Dia boleh ada pengukuran jarak. Okay, dan juga pengukuran kawasan. Okay, ataupun dekat sini boleh tukar map yang cikgu nak tunjukkan. So sekarang dia adalah clean. Maksudnya tak ada apa-apa label. Boleh buat ada label. So ini sekarang dia ada label. Okay. Termasuk juga nama jalan. Okay. Tengok nama jalan ada. Okay. Ini adalah Lebuh Raya Utara Selatan. Boleh lagi letak lagi banyak maklumat. Sekarang dia termasuk juga landmark. Okay, certain landmark yang ada penting dia ada dekat. Contohnya restoran Moon the Moon ada dekat sini. Shopping mall semua dekat sini. Ataupun custom, you boleh pilih you nak tunjuk apa. Okay, dekat sini. Okay. Certain city, bandar-bandar tertentu di dunia ini, dia ada juga bangunan 3D. Okay, bukan semua ada, tapi dia ada tempat yang ada bangunan 3D. Okay. Ataupun nak tunjuk cloud pun boleh juga. Sekarang kalau saya tekan ini, maksudnya dia ada awan. Okay, tengok awan ini. Awan ini adalah yang benar punya, bukan yang generated. Okay. Ataupun kalau cikgu nak ajar tentang latitude, longitude, boleh buka ini. Dia akan tunjuk latitude dan juga longitude. Okay. So, saya nak repeat semula. Ini kita boleh setkan peta kita nak nampak, nak lihat macam mana. Nak clean, exploration, everything ataupun custom pilih sendiri. Boleh setkan nak tunjuk bandar, bangunan 3D ataupun tidak. Boleh setkan nak tunjuk awan ke tidak. Nak tunjuk longitude, latitude ataupun tidak. Okay. Bila dah siap semua projek, you boleh lihat projek senarai yang you buat ada dekat sini. Okay. Kalau nak fueling lucky, you boleh, dia akan randomly jump you ke satu tempat. Okay. Ini adalah fueling lucky. Okay. Voyager. Ada projek yang telah dihasilkan oleh Google, anda boleh tekan Voyager untuk lihat projek-projek ini. So contohnya kalau saya tengok tentang kita pergi ke this is school, kita nak tengok ini, tekan masuk. Ini adalah projek yang dihasilkan oleh Google. Okay, dia seperti macam Google Earth project tapi dia ada fungsi extra sedikit saja. Okay, tekan masuk, dia akan explain lah. Okay, this is school, ini sekolah dekat Chennai, India.
Okay, tekan next. Okay, so yang ini adalah senarai Voyager. Okay, so dan last kali boleh tekan search lah. Tadi saya sudah tunjuk, boleh searchkan tempat yang cikgu nak cari. Okay, saya tunjukkan apa maksud dia bangunan 3D. Contohnya saya nak pergi ke bangunan 3D ada dekat New York, contohnya lah New York City. Okay, inilah yang dimasukkan dengan bangunan 3D. Tadi kita dah lihat sedikit semasa tunjuk tentang bangunan segitiga. Okay, sekarang kita tengok kalau belum lebih teliti macam mana itu bangunan 3D. Okay, zoom in. Lepas tu nak tengok 3D kan, tekan dekat sini 3D view. Okay, sekarang ni sudah jadi 3D. Okay, so boleh zoom in masuk macam tadi lah. Macam tadi dekat Hong Kong, boleh zoom in masuk tengok bangunan. Okay. Kalau tak mahu feature ini, boleh tutup feature ini juga. Okay. So kalau nak cari dengan cepat, you boleh tekan globe ini, dia akan gerak di atas globe terus. Okay. Nak tahu lokasi you sendiri sekarang, tekan button ini. Dia akan cari ke lokasi anda. Okay. Macam saya sekarang berada di Bukit Mentajam. Okay, jangan mai cari saya lah. Okay, ini adalah lokasi saya sekarang. Okay, so dengan ini saya sudah habiskan tutorial untuk guna Google Earth project. Okay, cikgu-cikgu kalau berminat boleh join dengan grup Telegram kami t.me/arusteacherdiscussion ataupun arus.cc/telegram. Okay, dan saya nak bagi tahu cikgu, cikgu kalau berminat ada juga, saya baru dapat tahu pagi tadi, National Geography dia ada buat satu pertandingan, okay, untuk menghasilkan lesson, okay, yang menceritakan tentang impact COVID, okay, menggunakan sumber National Geography. So saya rasa kalau cikgu nak try, cikgu boleh cuba dan cikgu boleh buatkan projek menggunakan Google Earth project, okay. Itu sahaja untuk program saya hari ini. Cikgu jangan lupa untuk isikan borang maklum balas, okay, untuk saya supaya saya tahu macam mana saya boleh menambahbaikkan presentation saya. Kedua, ikuti kami dekat Facebook. Ketiga, subscribe to Arus Academy YouTube channel. Okay, ikut tiga langkah ini dan anda ada berpeluang untuk menangi hadiah lumayan melalui cabutan bertuah. Okay, saya rasa itu sahaja presentation saya hari ini. Kita akan habis awal sedikit. Okay, kalau ada question, ada soalan, boleh follow kami dekat Facebook, ikuti kami dekat Instagram ataupun subscribe kepada YouTube kami. Okay, kalau ada apa-apa soalan, boleh tanyakan dalam Telegram, Facebook ataupun Instagram kami. Saya rasa itu sahaja program saya hari ini. Cikgu sudah belajar macam guna Google Earth Project. Saya harap cikgu dapat memanfaatkan pengetahuan yang diperoleh hari ini untuk menghasilkan pengajaran yang hebat menggunakan Google Earth dan menjadikan PDPC anda lebih berinteraktif. Okay, itu sahaja presentation saya hari ini. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi. Bye-bye.